Three, two, one. Go! Fast left. Fast right. Fast left. Hairpin right, 30. Flat left. Hairpin left, 100. Hairpin right. Flat left. Flat right. Flat right. Flat left. 70. Medium left. Flat left. Medium right into. Medium right. Medium left. Hairpin left. K right. Flat right. Flat left. Easy right. Hairpin right into.